Anda sedang menyaksikan Motif Viral bersama saya, Pina Azwan. Saya Hizman Huzir. Dan saya Syama Aina. Serta saya Syapa. Di mana kami merungkai perangai pelik anda. Baru-baru ni, saudara Haji Arin, dia telah viral lah jadinya. Dengan sebab dia ada offer satu perkhidmatan Valet Doa. Sebuah laman Facebook jadi viral baru-baru ini yang diberi nama Valet Doa. Sebuah perkhidmatan kiriman doa ke Tanah Suci. Dengan pemasaran yang menyebut konfirm cepat makbul dengan jaminan wang dikembalikan, ramai orang memberi tanda tanya dan tak kurang juga netizen yang mengecam. Kami juga ingin mengetengahkan Mufti Wilayah Persekutuan juga turut meminta untuk perkhidmatan ini dibatalkan. Selain JAKIM yang menyebabkan perkhidmatan ini menimbulkan banyak keraguan. Kita bersama dengan pengasas Valet Doa sendiri, Haji Arin, untuk kaji sendiri kes viral ini. Bisnes konsepnya adalah supply and demand. Haji Arin bagi supply ini untuk demand siapa? Perkara ini dah lama berlaku. Perasan tak bila kita ada saudara mara yang pergi ke Mekah, kita akan tumpang doa. Okay. Kita kirim doa. Baik. Kan? Cuma memang kita kirim doa tu, kita tak bagi apa-apa kat dia lah. Sebab dia memang dah ada tiket pergi balik. Okay. Dah ambil package lah. Tapi untuk kami ni, kami tak pergi ke sana untuk beribadat. Okay. Kami pergi ke sana on your request. Sampai sekarang ni dah berapa ramai pelanggan yang dah adalah, saya tak boleh sebut lah kan, tapi adalah rahsia. Tapi kiranya kalau Haji Arin pergi ke sana tu, dia ada limit ke, macam satu orang boleh bawa berapa doa hajat tu, macam mana, ataupun sebanyak mana yang boleh ikut package tu? Dia ikut package, saya ada 9 package. Boleh pilih ikut kemampuan anda lah. Apa yang Haji Arin janjikan untuk sebagai bukti yang Haji Arin berdoa? Adakah contohnya gambar ke selfie ataupun ke? Video? Instagram ke ataupun video ke, macam mana? Buat masa ni saya akan selfie bersama dengan borang doa. You can see borang doa. Tapi dia tak nampak lah Haji Arin membaca dekat situ, baca doa. Dia tak nampak sebab dekat sana you tak boleh ambil video sesuatu. Betul. Sebarangan. Selfie sempat lah. Haji Arin rasa Haji Arin viral sebab apa antaranya? Sebab unik. Bila doa ni tidak ada lagi penawaran yang sama di dunia. Sebab kita orang macam Oprah Winfrey lah. Oprah Winfrey ada Dr. Phil. Kita orang Motif Viral, kita ada resident ustaz kita orang sendiri. Kami panggil Piyu Taha ke dalam set Motif Viral. Piyu Taha, apa khabar? Entrance dia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dia dah start dah. Ustaz. Salam tak boleh mahram. Tak boleh. Ajnabi. Jangan try. Alright. Apa khabar? Parody. Maksud? Jika anda dirundung malang, hidup anda sebuah parody. Selepas viral minggu lepas, Valet Doa bukan sahaja mendapat kecaman netizen, tetapi ada yang buat beberapa parody seakannya seperti Valet Jodoh, anda bayar, orang lain dating pasangan anda. Tak kurang juga, Valet Senaman, anda bayar, orang lain bersenam untuk anda. Valet Result, anda bayar, orang lain bagi tahu keputusan periksa pada ibu bapa anda. Valet Mandi, anda yang busuk, orang lain yang mandi. Tapi, ada satu parody yang kami kagum adalah Valet Percutian. Anda bayar, orang lain pergi bercuti. Dengan paketnya yang paling mahal merangkumi shopping bagi pihak anda. Sebenarnya, bila Haji Arin buat bisnes sepeda asalnya, macam ustaz dia refer kepada otoriti Islam di dalam negara ini sebab ini melibatkan Islam, ada tak? Ya, macam ni ya, macam saya cakap tadi. Benda ni memang dah lama dilakukan. Betul, betul. Saya setuju. Temurun. Betul, betul. Dengan Rasulullah lagi. Betul. Satu dunia dah buat. Apa yang saya buat ni tak ada banyak beza sangat pun. Cuma bezanya ialah saya betah dalam Facebook je. Tapi bezanya juga. Okay. Macam mana boleh detiknya? Saya baca ada baca objektif lah. Saya suka baca objektif. Bila kita buka perniagaan, kita ada objektif. Dia tak ada. Helmak tu lah. Aku bawa cerita dok. Ini cerita dok. Sahabat, minum. Ada coklat ais tu. Kita dok nak kecil. Saya ada baca objektif dalam media statement Valet Doa. Katanya objektifnya yang utama adalah berdakwah kepada manusia. Itu kena berdakwah kepada manusia dengan mengingatkan mereka kepentingan doa. Ad-du'a'u mukhul ibadah. Doa itu otak kepada segala ibadah. Tapi pada kefahaman saya yang cetek ini, sama juga dengan kawan-kawan saya ini. Betul. Ajak dia. Boleh nampak lintas dalam pengenang. Dia belacak sekali tu. Bukankah dakwah itu dia sinonim kepada ikhlas? Dan ikhlas itu sinonim kepada tanpa permintaan wang denggih.
Dalam surah Yasin ada Habibun Najjar berkata, ittabi'u man la yas'alukum ajra wa hum muhtadun. Ikutlah mereka yang tidak meminta harta walaupun satu sen, kerana sesungguhnya mereka berada di jalan yang benar. Saya faham macam itu. Kalau dakwah itu sinonim dengan ikhlas, ikhlas sinonim dengan tidak minta duit ringgit. Yang menjadi viral itu bila tuan mengatakan buat berdakwah dan katanya ikhlas kerana sebut multazam dan bagai, tapi ada menyelitkan unsur kewangan dunia. Jadi itu agak menimbulkan persoalan kepada kami-kami di sini yang titik lagi kamilah. Itu saja soalan saya sebenarnya. Saya terangkan daripada awal tadi. Berdoa itu ialah percuma. Sebenarnya di sana tu doa tuan-tuan tu bukan dibacakan sekali di Mekah, sekali di Madinah. Setiap kali saya solat pun didoakan. Cuma saya tak mention dalam tu lah. Keikhlasan itu satu yang saya tak cerita. Kalau ini cerita, tak ada ikhlas lagi dah. Tapi sini saya nak terangkan. Saya tunjuk sikit di mana keikhlasan itu, walaupun untuk saya, bukan doa saya tu, doa orang. Tapi sebagai wakil, dan semasa saya berdoa, saya pun menghadap Allah juga. Saya pun kena ikhlas. Tapi cuma duit itu untuk cover kos saya ke sana. Betul. Kalau saya disuruh berdoa di surau rumah saya, tak perlu bayar apa-apa. Tapi betul Haji Ari. Tak perlu bayar apa-apa. Macam ni, kita compare satu lagi. Badal umrah, badal haji. Kenapa kena bayar? Badal umrah, badal haji. Ada nas. Tak, tuan ada nas juga. Saya dengar dekat 5 kali tuan ulang kata Umar Ibn Khattab minta doa daripada Rasulullah SAW. Ada nas. Tapi yang lari daripada nas adalah wang. Okey, badal umrah. Umrah tak ada badal. Badal haji. Haji ini satu benda yang menyusarkan. Tawaf 7 kali, panas dekat sana sampai 60 Fahrenheit. Okey, nak naik bas, kalau boleh nak berjalan kaki ke Arafah. Arafah kena wukuf daripada tengah hari sampai ke petang. Satu benda yang membebankan. Kena bermalam di Muzdalifah. Ada risiko untuk hilang nyawa, orang pijak. Kemudian bangun daripada Muzdalifah, tak beraya. Orang kat Malaysia raya haji, minta sampul. Kita tak, kita kena pergi ke Mina. Sampai 2 hari di tempat haji itu panas, beratur, mandi, badan ketiak, tengik, busuk. Tak cukup lagi, kena baling batu. Baling batu ada risiko kehilangan nyawa. Lepas tu kena balik ke Mekah untuk tawaf wada'. Saya suka nak bayar RM10,000 tak apa. Kerana orang itu mengambil risiko yang besar. Banding dengan apa yang Tuan Haji Arin buat adalah sekadar berdiri di Muntazam ataupun Hadar Aswad. Kias yang lari daripada konteksnya. Dan saya nak stresskan di sini. Pakej-pakej tu jadi harga begitu untuk cover kos ke sana. Kalau dikiaskan dengan badal haji, orang yang mengambil upah, itu upah kan, dia dapat upah. Atas kerja dia dalam Islam boleh ambil upah. Boleh. Kan? Ujrah. Dia ambil upah sahaja. Dia tak cover kos untuk pergi ke sana. Sebab dia memang ada di sana. Okay. Dia memang ada di sana. Saya nak stress di situ. Tapi besar sini pun ada juga badal haji package. Yalah. You bayar di sini. Dia hantar ke sana. Orang di sana yang buat. Orang di sana tu dia dapat mungkin 500. You bayar dekat sini, 1,500 hingga 3,000. Tapi saya, kalau badal haji, saya gembira kalau dia buat sebab saya tahu kefarduan haji tu dah jatuh daripada bahu saya. Tapi macam ni, customer, they want guarantee that doa tu dimakbulkan. Makbul tu, you kena baca kontrak semua kenyataan itu. Bukan makbulnya itu daripada mulut saya. Makbul itu kita berpegang kepada hadis Nabi. Hadis yang mana? Multazam itu ialah tempat di mana doa di... Ya, tahajud juga disebut dalam hadis ini. Yang tidur Rabbuna ila sama itu lagi power. Kita tidak sembang pasal tahajud. Itu alternatif. You boleh buat sendiri. Ini ialah alternatif kalau jika mahu keberkatan di Mekah. Sebab kita tidak mahu, tidak apa. Okay, sebab itu sebentar. Bila... Jangan gaduh. Dia macam ni. Syarul ada soalan ni. Dia bertanya lagi nak tanya. Kita bisa bagi orang lain. Apa soalan saya? Apa soalan saya penting tu? Ada baju lagi. Okey. Kila. Sila je. Lepas cakap apa? Macam mana boleh terdetiknya untuk ustaz mula-mula macam, okeylah nak cat-cat. Sebab benda tu kan it's supposed to be ikhlas. Tapi kalau adanya ni, macam nilai mata wang, it defeat the purpose of ikhlas. Itu mata orang yang kat luar, yang macam as a customer yang nampak. That's why dia orang nak guarantee and warranty dan benda-benda ni. Kan saya,
perbandingannya secara mudah lah ya. Anggapkan saya ni macam penyedia perkhidmatan umrah. Okey, kalau kita pergi umrah, saya bayar awak untuk pergi umrah. Dia pergi umrah, kita nampak apa semua. Tapi doa ni kita tak nampak, Ustaz. Ya, Ustaz. Sebab doa tu dari dalam hati kan. Bila kita menjual sesuatu produk, benda tu perlu nampak ataupun servis itu perlu nampak. Di situ dia kena faham. You ambil benda yang you pegang benda yang salah. Saya tidak menjual doa yang makbul. Saya menjual perkhidmatan membacakan doa. Dalam dunia ini ada benda spiritual, ada benda material. Mereka sesekali tidak akan selari. Solat lima waktu di masjid dapat 27 pahala. Allah Ta'ala tak kata solat lima waktu di masjid, balik rumah, bawah bantal ada 27 keping emas. Itu kerana ia berunsur spiritual. Yang menjadi masalah, Tuhan telah menyatukan benda-benda material dengan spiritual sehingga menimbulkan persoalan. Ini bukan Islam. Ini bukan Rasulullah SAW ajar. Rasulullah ketika mengambil doa daripada Umar Ibn Khattab, Nabi tak kata, okey, saya nak pergi depan Hajar Aswad, tapi you kena bayar saya, ya, tambang saya, tol saya, kuda saya, you kena bayar. Tak, Nabi tak kata. Jadi di sini timbulnya satu persoalan besar. Material digabungkan dengan spiritual sehingga hilangnya nilai keimanan dan keikhlasan yang yang menjadi teras kepada Islam kita pada hari ini. Ya, sebenarnya macam ini. Jangan gabungkan. Tuhan telah menggabungkan. Kami tak gabung. Dengan meletakkan packing. Kalau dia lagi, macam inilah. Kalau kita nak debate pasal benda ni, barangkali 20 episod pun takkan habis. So we need to come to a conclusion. Semalam kawan saya tanya, belangkas tu boleh makan tak dalam Islam? Saya kata apa? Kalau was-was, enak kan? Kamu nak rasa sangat si apa belangkas tu boleh dimakan binatang lain. So sama konsep dia dekat sini. Kalau anda was-was dengan perkhidmatan ini, elakkan sebab orang pun...